10 lebih. First step kita nak pakai jarum yang dibekalkan untuk buang habuk. Okey. Pasang yang ni pendakap tools dia. Marking betul-betul. Second step. Kunci agak-agak tight. Press gun masuk ke lubang yang nak dibaiki. Longgarkan sikit. Biarkan dalam 1 minit. Selepas longgar 1 minit tadi, kita kena press balik gam. Kaedah ni boleh dilakukan 2 ke 3 kali sehingga gam betul-betul masuk ke dalam kawasan retak. Okay, untuk step akhir, kita boleh cabut. Dan tampal dengan filem yang dibekalkan. Okey, selepas tampal dengan filem yang diberi, kita kena jemur di bawah panas matahari selama 30 ke 45 minit. Lepas jemur, kita kena buang. Inilah hasilnya selepas digam. Tiada potensi cermin akan merekah.